Seramai 150 penghuni daripada 24 keluarga hilang tempat tinggal selepas rumah panjang yang didiami mereka musnah dalam kebakaran. Kejadian membabitkan 24 unit rumah panjang Umar Lesung di Sungai Batu Keling berhampiran Empangan Bakun kira-kira jam 10 pagi semalam. Tiada kecederaan dan kemalangan jiwa dilaporkan setakat ini kerana kebanyakan penghuni tiada di rumah. Kesukaran talian komunikasi menyebabkan bomba hanya menerima maklumat kejadian kira-kira jam 5 petang. Sepasukan anggota bomber Bintulu kini ke lokasi kejadian bagi menjalankan siasatan. Kawasan di pedalaman itu mengambil masa kira-kira 7 jam perjalanan dari bandar Bintulu menggunakan jalan darat dan sungai. Difahamkan semua penghuni terbabit kini berlindung di kemah sementara. Katanya punca kebakaran dan anggaran kerugian masih dalam siasatan. Terima kasih.